dalam ni pun ni saya buka auto enjin ni, kira dalam ni bila kita kunci dia tak rapat lah, dalam ni dia keluar, dia bila ternaik ni dia tembakkan ni dia keluar ni. Dulu bekas welding tapi pergi buat tak cantik ni, dalam ni pun tak rapat, dia pressure minyak naik kurang lah, kira dia tak block kan untuk naik ke lubang ni dengan lubang ni. Ấy, ồ. Đấy, cái cả cái mô tô của kia à. Đó. Đó, tiền nào. Cukup poin lah. Okay, puas hati tengok. Bearing gear one set untuk kat bearing gear ni, first time buka bearing gear lah, 4 biji tu kat racing Jepun City ni. It's caught in the crossfire.